Hai semua, nama saya Rashid dan hari ini saya ingin berkongsi dengan anda semua apa yang ada dalam kotak ni. So, pada video kali ini aku nak korang melihat dan merasa perasaan unbox dan perasaan aku menggunakan tablet baru aku ni. So, let's cut straight to the point. Jom kita buka ni. Now aku dah siap set up tablet baru aku ni. So aku nak test sikit lah performance dia. So mari kita test. Kita buka Clip Studio sikit. So first kita start dengan pen. Let's see macam mana. Woo! Pressure dia sangat nice. Lembut, keras, lembut, keras. It's very interesting. Okay, kita try lagi. Tengok strokes. Oh, it feels so good. It feels so smooth. Sangat lembut, sangat nice. Oh, so it feels so nice lah. So overallnya tablet ni it's very good. Aku expect untuk ada stand. Supposed to be ada stand, tapi masa kita unbox tadi stand tu tak ada. I can see kenapa harga dia kurang 100. I expected the stand. And a bit problematic untuk aku set up for left-handed, and glove dia pun agak ketat sikit. Performance wise, very good. Performance wise versus harga is very good, very nice. Before aku end this video, aku nak try lah buat satu full illustration dengan tablet ni. So this will be the first baby piece from this tablets, guys. So let's go. Gap antara skrin luar dengan dalam
is very close. So feeling melukis dia sangat selesa. Cuma ada small problem dekat bucu tablet di mana ada sedikit lalat. Tapi tak ada masalah pun. Make sure korang calibrate dulu sebelum guna. Sebab lain resolution, lain calibration. Aku guna drawing tablet mainly untuk buat animation. Dulu aku guna Wacom Bamboo. Bamboo ni bila pen dan mata kita tidak sehaluan, susah sikit lah nak bagi susah sikit lah nak bagi animasi cepat siap. Jadi bila beli Huion Kamvas ni, good for me sebab aku banyak berhijrah. So nak something yang compact. Overall dia pakai satu wire je, and kalau korang beli USB-C to USB-C, lagi senang lah nak set up. Pada mulanya aku nak beli Wacom One similar dengan Huion tapi dengan harga yang lagi mahal. Another option like Bosto ataupun SP Pen pun aku ada niat nak beli, tapi aku nak try yang ni dulu. So what happened to Wacom Bamboo aku yang lama tu? Aku bagi dekat junior aku sebab dia talented. Enough ciri-ciri chat here. Jom kita layan time-lapse lukisan ni. So from now on with this tablet, aku boleh ajar korang animation dekat Animate or Flash. Maybe next time aku buat tutorial. Aku harap korang dapatlah merasa juga perasaan aku guna Huion Kamvas ni. So itu saja buat setakat ni. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe untuk tengok konten seterusnya. Bye bye.